Seorang mahasiswa telah menarik perhatian ramai apabila menaiki motosikal bersama abangnya dari Sungai Udang, Melaka hingga ke Universiti Utara Malaysia UUM di Sintok, Kedah. Menerusi hantaran di Facebook rasmi universiti berkenaan, individu yang dikenali sebagai Yi Taiji merupakan antara 4,195 pelajar UUM yang mendaftar pada pagi semalam setelah berjaya mengharungi perjalanan bersama abangnya selama 2 hari. Difahamkan pelajar berkenaan bersama abangnya 27 tahun yang merupakan seorang jual buah-buahan disambut oleh pihak pentadbiran universiti iaitu Naib Chancellor UUM Prof. Dr. Muhammad Fuad Sagdan dan Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni UUM Prof. Dr. Ahmad Martada Muhammad setibanya mereka di bangunan Chancellery. Yi Taiji bakal mengikuti program Sarjana Muda Pengurusan Hospitality bahkan berjanji untuk memberi fokus apabila kuliah bermula. Menurutnya, dia tidak menduga akan ditawarkan jurusan yang diminati dan akan menimba pengalaman baru di Lembah Sintok. Terdahulu, UUM menerima kemasukan 4,195 pelajar baru yang terdiri daripada pelajar tempatan dan antarabangsa yang mengikuti 48 program pengajian sarjana muda bagi sesi 2024-2025.